Sittam sirukale. Sittam sirukale. Vandunnai. Vandunnai. Sevittu. Sevittu. Un pottamarai. Un pottamarai. Adiye. Adiye. Potum. Potum. Porul kelai. Porul kelai. Pettam. Pettam. Meitunum. Meitunum. Kulatil. Kulatil. Pirandu. Pirandu. Nee kutteval. Nee kutteval. Yengalai. Yengalai. Kollamal. Kollamal. Ogadu. Ogadu. Ittai. Ittai. Parai kolvan. Parai kolvan. Andru khan. Andru khan. Govinda. Govinda. Yettaikum. Yettaikum. Yel yel. Yel yel. Piravikum. Piravikum. Undannodu. Undannodu. Uttome. Uttome. Avom. Avom. Unakke. Unakke. Namacheivom. Namacheivom. Mattainam. Mattainam. Kamangal. Kamangal. Matelor. Matelor. Yempava.